Assalamualaikum semua murid-murid. Hari ini kita akan belajar subjek sains awal. Cikgu harap semua murid-murid cikgu berada dalam keadaan yang sihat dan sentiasa ceria. Wah, banyaknya jenis makanan. Kenapa banyak sangat jenis makanan ni ya? Murid-murid rasa apa yang kita akan belajar ya dengan gambar-gambar ni? Hari ini kita akan belajar mengenai rasa makanan. Ini kita akan belajar mengenal pasti dan menyatakan fungsi organ deria rasa. Murid-murid, hari ini kita akan belajar rasa manis, masam, masin dan pahit. Boleh tak murid-murid teka apa rasa makanan ni ya? Kita ada garam, ada telur masin, kicap masin, ikan masin. Jadi apa rasa makanan ni ya? Ya, rasa makanan ni adalah rasa masin. Sekarang cikgu ada gambar oren, lemon, mangga dan apple. Jadi, apa rasa makanan ni ya? Rasa dia adalah rasa masam. Sekarang cikgu ada gambar gula-gula, ada gambar kek, ada gambar aiskrim, ada gambar temikai. Siapa pernah rasa makan gula-gula? Rasa apa ya? Rasa dia adalah rasa manis. Akhir sekali, cikgu ada gambar sayur sawi, ada gambar kopi, ada gambar ubat. Kamu semua suka makan ubat tak? Suka makan sayur tak? Agak-agaknya, apa rasa sayur sawi, rasa kopi dengan ubat ni ya? Boleh tak murid-murid teka? Ya, rasa makanan ni adalah rasa pahit. Cikgu nak tanya, dekat rumah kamu semua ada tak makanan yang cikgu tunjukkan tadi? Kalau ada, murid-murid boleh melakukan aktiviti merasa ini dengan bimbingan ibu bapa di rumah. Kamu semua faham kan apa yang cikgu terangkan tadi? Kalau kamu semua faham, cikgu ada latihan untuk kamu semua. Cikgu nak kamu buka muka surat 28 buku teks sains dan warnakan makanan dengan rasa yang betul tau. Warna cantik-cantik. Terima kasih.